Konnichiwa, ohayo gozaimasu. Tak, sebab saya pun dah terbawa-bawa rasa macam di Jepun. Awak rasa macam di Jepun, saya rasa macam dekat kedai sushi. Okey, sushi tu mungkin lah sebab saya pun lapar juga. Tapi itulah, sebab kalau kita lihat tadi, persembahan itu ada makna di sebaliknya. Jadi kita bersama hari ini dengan tiga orang tetamu kita ya untuk slot kebudayaan Jepun di Tibet Mara. Menarik ni, sebenarnya lain daripada yang lain. Kita ada tiga orang tetamu bersama dengan Sensei Nolia Wati Ahmad Nawari, merupakan pensyarah bahasa Jepun dari Mara Japan Industrial Institute. Kita juga ada adik Muhammad Afiq Muhammad Nasir, pelajar program Diploma Kejuruteraan Elektronik, dan juga Amirul Aiman Kamarudin, juga pelajar di dalam jurusan yang sama dari MJII. Okay. Tadi kumpulan apa sebenarnya? Okay, tadi itu adalah kumpulan seorang bushi yang kami beri nama sebagai Chikara no Fighter. Chikara tu adalah power, fighter tu fighter lah. So power fighter lah. Jadinya ni adalah kumpulan seorang bushi yang mana seorang bushi ni adalah sebenarnya tarian tradisional Jepun yang melambangkan dia daripada Hokkaido. So dia melambangkan dia nelayan, tarian nelayan sebenarnya, tapi dia melambangkan keberanian, semangat. That's why lah dia ada tarik-tarik apa jala, pergerakan macam nampak perkasa lah. Apa simboliknya, Aiman? Tarian tu soran bushi, apa yang ingin ditunjukkan dalam persembahan tersebut? Aiman? Aiman Hafiz. Hafiz. Patut dia bela. Hafiz. Simbolik di sebalik tarian tu. Simbolik di, di sebalik tarian tu sebenarnya semangat nelayan lah. Bila diorang nak ke laut, diorang untuk semangat diorang bila membuat perikanan tu. Jadi diorang akan buat persembahan ni untuk menambahkan semangat diorang untuk pergi ke. Biasa Hafiz akan ikut menari sekali kan? Biasanya saya ikut. So patutlah tadi kan? Patut dia sambil tengok, sambil duduk dia pun menari juga. Cuma istimewanya sebab ini apa, satu persembahan yang dilaksanakan oleh sekumpulan pelajar yang terdiri daripada pelajar-pelajar Diploma Kejuruteraan Elektronik. Tetapi ada seni. Apabila mereka terlibat dalam persembahan begini, sebenarnya apa yang cuba ditunjukkan? Sebenarnya kami di Mara Japan Industrial Institute ni belajar subjek bahasa Jepun. Jadinya selain daripada akademik subjek bahasa Jepun, jadinya kami juga menerapkan kebudayaan Jepun itu sendirilah, termasuklah apa kebudayaan, lepas tu etika yang positif daripada bangsa Jepun sendirilah. Jadinya kita selitkan sedikit selain daripada belajar bahasa Jepun, kita juga belajar macam tadilah seorang bushi. Kita ada juga pemakaian yukata tu kan, and then memasak. Tapi semua tu adalah macam kebudayaan lah. Kita selitkan juga. Aiman, yang seronoknya belajar tentang budaya Jepun ini? Oh, seronoknya bila dapat, kita orang kat sini kita ada satu kursus tu, kita orang diajar bahasa Jepun. Dalam tempoh 3 bulan tu kita orang diajar bahasa Jepun. So bila dapat belajar bahasa Jepun tu, kita dapat baca bahasa Jepun tu, salah satu keseronokan dia lah. Budayanya? Budaya dia. Oh, salah soalan. Budaya dia, kita orang dapat lebih apa, macam kita dapat kenal Jepun dari dalam, daripada dia orang punya basic dia orang, daripada macam ni contoh seorang bushi ni, kita dapat tahu macam ni nelayan dia orang tu bekerja semua. Adakah seorang bushi saja yang menjadi apa lagu persembahan, atau ada lagi yang lain? Tak, sebenarnya kami ada banyak sangat persembahan sama ada tradisional ataupun contemporary. Actually kalau macam persembahan-persembahan ni, kami akan ada, kita akan buat kalau macam ada event ataupun program yang dijalankan di MJII lah. So kita akan practice and then kita akan persembahkan lah. Bukan saja seorang musik. Dia ada tarian kipas, tarian payung, hanagasa, dia ada banyak lah. Ada, ada perempuan juga lah maksudnya. Kalau lelaki kipas tu macam lain. Kipas tak.
Cuma menariknya apabila kita melihat ya gabungan antara apa pelajar-pelajar ini mempersembahkan tarian yang bukan pun daripada nature diorang pun. Jadi bagaimana kita membangkitkan minat mereka? Kalau kita lihat tadi bersembahan itu ada simbolik di sebaliknya. Kita nak mengikut juga gaya kerja masyarakat Jepun dan sebagainya. So walaupun mereka ni daripada bidang elektronik, tapi saya rasa itu bukanlah satu penghalang lah untuk mereka pun mendalami nature Jepun itu sendiri kan. Sebab kalau misalnya kita pun semua tahu yang bidang elektronik tu sinonim dengan Jepun kan. Jadinya kita pun ada selitkan berkenaan dengan macam ketepatan masa. Lepas tu macam Jepun kan dia kemahiran mereka hands on semua tu, kemajuan teknologi semua tu kan. So kita selitkan sekali. Kalau kita tengok sekarang ni, inilah tarian kipas. Bawa sekali untuk kita saksikan. Jamu masa untuk Andy lah. Okay. Untuk Aiman dan juga Hafiz, anda telah didedahkan dengan kebudayaan negara Jepun. Untuk kebudayaan negara sendiri, lepas awak belajar tentang budaya Jepun, ada minat untuk mempelajari sendiri kebudayaan Malaysia tak lepas? Anda tengok, oh, best man yang belajar tentang seni negara orang ni, why not belajar tentang negara sendiri? Dia bila kita dah tak tahu tentang budaya orang lain tu, dia menjadi menarik minat kita kembali untuk kita tahu kita punya budaya untuk negara kita sendiri pula. Jadi bila kita nak belajar tentang budaya Malaysia ni balik, kita kena macam gali balik apa yang ada di dalam negara kita. Kita lagi, kita sebenarnya lagi meriah dengan keupayaan kan. Sebab mereka ini kalau kita lihat mereka sebenarnya menjadi duta kecil kepada negara lah. Kalau mereka dibawa ke Jepun untuk mempersembahkan tarian yang asalnya dari Jepun, saya rasa tidak tidak ada masalah. Jadi di peringkat antarabangsa ke mana mereka pernah pergi sebelum untuk ini? Untuk peringkat antarabangsa belum lagi setakat ini. Cumanya kita telah di memang sentiasa dipanggil untuk membuat persembahan sama ada di peringkat korporat, kadang-kadang di NGO, di macam-macam lah, sampai ke IPT, ke hotel-hotel semua kita ada buat persembahan. Ada dapat training ataupun advice daripada somebody daripada negara tersebut untuk advice tentang, sebab kita tahu negara Jepun ni dia teliti, sangat teliti, setiap persembahan ataupun hasil craft semua ada nilai-nilai sejarahnya tersendiri. Ada dapat advice? Basically kadang-kadang kita akan berurusan dengan Japan Foundation Kuala Lumpur ataupun Japan Club Kuala Lumpur, and then saya sendiri pun ada kawan-kawan orang Jepun sendirilah. Jadinya kita pun minta advice daripada mereka lah macam tu. Apa tu Aiman dengan Hafiz, ada sesuatu yang orang nak cakap? Apa yang menarik? Silakan. Sebab saya rasa Aiman dengan Hafiz, mereka sebenarnya antara mewakili rakan-rakan mereka juga. Mereka sebenarnya saya rasa selain daripada belajar, apabila mereka menuntut di MGII ini, mereka sebenarnya terdedah kepada budaya. Satu budaya dan juga satu lagi daripada gaya hidup masyarakat Jepun itu sendiri. Jadi kedua-duanya rasa apa yang menjadikan istimewanya menuntut di MGII ini selain daripada belajar kejuruteraan elektronik itu, budayanya? Bagi saya dulu, bagi saya biasanya kita orang kami pagi-pagi pada pukul 8:30 pagi kita bangun. Kita bangun ke awal. Pukul 8:30 pagi kami kena hadirkan diri dekat Hyogo Hall, dewan utama MJI. Untuk kita orang, kami adakan taiso, satu senaman pagi. Macam tai chi senaman lah. Senaman. Ada satu biji terbikat Untuk awak Aiman, apa yang awak belajar tentang bukan saja budaya, malah tata cara khidmat kita pun dekat dasar Malaysia pun kita ada dasar pandang ke timur. Apa yang awak belajar di dalam ruang lingkup Jepun? Apa yang saya belajar? Banyak belajar. Tapi yang saya tu dekat MJI ni, kita ada macam kita ada panggilan lah, macam pecarah kita akan panggil sensei, dan junior kita panggil kohai, senior pula kita panggil senpai. So panggilan-panggilan tu antara satu yang benda yang akan terbawa-bawa lah ke mana-mana pun. Komunikasi macam mana? Sembang-sembang bahasa Jepun juga ke? Ada sikit-sikit lah. Ada sikit-sikit lah. Contohnya? Kalau kita masuk kelas tu, bagi salam dululah. Bagi salam dulu. Assalamualaikum. Tengok pun tengok
Doraemon macam tu. Semua kena Jepun. Tak ada. Lepas kita mengisalam tu, kita akan kalau pagi, Ohayou gozaimasu. Kalau petang, kita akan konnichiwa. Lepas habis kelas, kita arigato gozaimasu. Lepas ni, awak plan untuk merasai sendiri pengalaman belajar di Jepun? Sambung ke sana. Sekiranya saya ada peluang untuk belajar di Jepun. Jawapan sangat interview. kalau saya diberi peluang lah untuk minat tu memang ada. Bila saya tengok Jepun, cara diorang macam belajar, cara diorang praktikkan diri diorang dekat kelas. Sebab saya biasa tengok anime kan, tengok cerita Jepun. So sebenarnya nak anime ke nak belajar? Saya tengok dekat anime tu, saya tengok cara belajar diorang. Ataupun nak cari awet Jepun. Isu mak awak tengok tak boleh tengok ciduk dia. Tapi itulah sebab kita lihat sebenarnya masyarakat di Jepun ini, keistimewaan mereka adalah mereka sangat teliti dalam pelbagai bidang, yang daripada seni, disiplin dan juga kehidupan mereka. Jadi apabila ini diserapkan di dalam jiwa pelajar-pelajar kita, bagaimana agaknya melihat perkembangan ini nanti akan dibawa oleh mereka apabila mereka bekerja dan menerapkan nilai-nilai murni itu. Okey, sebenarnya budaya Jepun ni sebenarnya ada dalam diri Muslim sebenarnya. Cumanya bezanya Muslim dengan Jepun ni adalah macam kita ada iman, kita ada Tuhan kan. Tapi kalau Jepun ni dia tak ada. Tapi apa yang cara hidup mereka tu memang dah sebenarnya apa yang seperti sepatutnya Muslim itu sendirilah. Okey, jadinya kalau macam di Jepun, dia memang menepati masa. Lepas tu dia sangat teliti, kan? And then kalau misalnya di MJI pun kami kalau boleh menerapkan ketepatan masa itulah. And then semangat. Maksudnya apa saja yang kita buat kena buat sungguh-sungguh. Kalau Jepun dia memang dari segi kerja ke, dari segi nak perform ke, nak buat apa sajalah dia akan buat bersungguh-sungguh. So yang benda-benda macam tu yang kita akan cuba terapkanlah kepada para pelajar di MJI lah. Maka tak heran Jepun menjadi sebuah negara maju yang kaya dengan adatnya. Okey, Chikara no Faita. Apa yang awak rancang? Mungkin lepas ni ada festival kebudayaan Malaysia Jepun, pernah diadakan ke sebelum ni? Pernah. Bukan festival kebudayaan lah. Ya, kebudayaan, tarian, ada makanan. Pernah buat ataupun ada ini idea ni saya proposkan kepada awak? Okey. Macam dekat MJI tu setiap tahun kami akan buat satu karnival Gakuensai. Gakuensai karnival macam school karnival lah. Dekat karnival tu kami ada permainan Jepun, ada pakai sewaan pakai yukata, ada lagi buka-buka rumah hantu Obake Goro-Goro. Yang kita ambil daripada Jepun punya Gakuensai, kita bawa ke MJI. So waktu tu lah kita buat persembahan soran, kasa dance, nagasa semua lah waktu tu. Awak teruja kan? Sebab waktu tu saya sem satu, saya kohai, ni senpai saya. Macam tu. Jadi dia senior. Senpai kohai. Senpai tu senior lah. Kohai tu junior. Junior. Senpai kohai. Sensei. Dia senior saya. Tapi sebenarnya untuk menjadi seperti masyarakat Jepun itu, kita gunakan budaya kita jugalah. Kita melihat sebenarnya perkembangan negara Jepun itu sendiri daripada kejatuhan dan sebagainya. Kita pun menjadikan mereka sebagai contoh. Jadi bagi sensei lah, bagaimana nak memastikan supaya pelajar-pelajar ini nanti selain daripada mereka cemerlang dalam pelajaran, kehidupan mereka juga cemerlang. So sebenarnya dia bidang akademik ni dia kena seiring dengan sasiah. Jadinya sasiah itulah yang kita kita kena terapkan mengikut kita punya orang kata agama lah. Okey. Selain daripada tu
Sasia tu sendiri yang akan membawa kita punya akademik bersama. So kalau macam kita punya Sasia tu bagus, insya-Allah kita boleh tarik akademik tu sekalilah. Baik. Segala-galanya bermula dengan Sasia. Ini akan membuat anda terbiasa dengan perkara-perkara yang berdisiplin dan sebagainya. Anda berdua pernah pergi Jepun? Belum pernah lagi. Someday mungkin ada perancangan nak pergi Jepun? Ada. Lagi 5 tahun saya akan ke Jepun. Oh, lepas graduate baru plan nak ke sana. Tapi dah makan sushi dah kan? Dah. Hokkaido dah pernah pergi dah? Saya baru balik daripada. Memang ada kawasan yang anda layan punya seperti Soran Bushi ni. Dia bukannya, dia sebenarnya satu kepulauan kan. Jadinya dia punya main industri dia adalah pertanian, perikanan. That's why lah Soran Bushi ni ialah daripada Hokkaido. Ingatkan cheese tart dia. Saya pun terus teringat cheese tart dia. Okey, terima kasih Sensei. Aiman dan juga Hafiz kerana bersama dengan kami. Arigato. Okey.